Samsul Abdul Latif, di mana Kedah memerlukan kemenangan. Mereka menurunkan 5 pemain pertama mereka, penjaga gol Muhammad Hazwan Abdullah, Mulhim Mukri Faizal, di bahagian midfield Muhammad Nazrin, Muhammad Hazrin Muhammad Ali selaku pemain midfield. Di bahagian serangan Azizi Mansor, kapten pasukan, dan diikuti Muhammad Farhan Bahrim. Penjaga gol itu berusia 25 tahun dan di bahagian midfield diperkuatkan oleh Muhammad Fikri Muhammad Rozi. Di bahagian pertahanan, Yusmal Daniel Hakim Yusof, Wan Muhammad Azlan akan mengetuai bahagian serangan, dan di bahagian tengah Muhammad Nazrin Ramli. Bersama dengan Muhammad Nazrin Ramli, seorang lagi pemain muda, 20 tahun usianya, diberi kepercayaan pada pelanam pertama. Oh, satu percubaan awal. Nah, Kedah yang membuka ruang, namun kawalannya agak kurang kemas. Kedah mengatur serangan ketika ini. Oh, peluang di sana dan itu dia. Cantik disudahkan tampanan Muhammad Azad Aizuddin Meli. Dia berada di bahagian belakang, tidak dikawal. Aizad Aizuddin, caringan pada minit yang ke-7. Lihat bagaimana pergeseran di antara kedua pas pemain tadi. Teknik kawalan cuba dilakukan tadi oleh Hazrin Muhammad Ali tidak menjadi. Serangan balik. Oh, cantik. Satu sepakan lerit dilakukan oleh Muhammad Nazrin Ramli. Itulah bagaimana skill individu yang baik, agak lebat. Mulhim Mukri memberi tekanan di situ. Namun satu keputusan yang tepat dilakukan oleh bahagian tengah, iaitu Syami. Dia bersama dengan Safiru Ikhru. Peluang untuk Kuala Lumpur. Oh, satu rembatan cantik. Ada ruang untuk Kedah di sana. Ditampan peluang di sana. Dan itu dia. Oh, diselamatkan. Mereka mencari 2 gol pada tempoh 3 minit terakhir. Oh, diselamatkan cantik. Kembali dikuasai. Kedah menyerang. Satu percubaan kaki kiri. Peluang untuk Kedah di sana. Bagaimana dengan gerakan ini? Oh. Azizi. Cuma bergerak melalui sebelah kiri. Perlu masak peluang di sana. Menurut saya. Muhammad Ashraf. Dan sayang. Dapat ditampan. Masih lagi dalam kawasan permainan. Peluang untuk Kuala Lumpur di sana. Oh, itu merupakan satu hantaran cantik. Mulhim ke tepi. Berikan ke depan. Hantaran. Satu lagi hantaran baik. Sayang. Terlepas peluang terbaik. Kedah mencari gol ketiga. Kuala Lumpur mengasah di bahagian bawah. Kuisan ke depan. Dipintas. Satu gerakan cantik di sana. Peluang untuk Kuala Lumpur. Oh, sayang. Tampan keluar oleh penjaga gol Kedah. Satu lagi percubaan terus ditepis oleh penjaga gol. Pemain Kedah tidak sabar menanti tiupan whistle penamat. Dan begitulah tamat sudah perlawanan di antara pasukan Kuala Lumpur menentang Kedah pada saingan minggu ke-6 Liga Premier Futsal Malaysia 2019. Penjaga gol pasukan Kedah Muhammad Umir Ashraf Zainon pasti berasa lega. Dia banyak menyelamatkan percubaan-percubaan berbahaya pasukan Kuala Lumpur. Jadi keputusan muktamad, Kedah menewaskan Kuala Lumpur 2-0.